Okay, so now let's continue kepada soalan yang berbentuk contextual ataupun dalam bentuk penyataan masalah lah. Dia ada dia punya ayat-ayat dia kan. Okay, so contoh yang saya bawa ni ialah ada 3 contoh. Example number 30, example number 31, and last but not least ialah example number 32, yang mana example number 32 ni dia a bit unique lah. Okay, tapi it's very good untuk kita discuss sebab dia akan kaitkan dengan perkara-perkara yang kita dah belajar dekat tajuk-tajuk yang lain lah. Okay, so first of all kita akan tengok yang soalan yang agak simple dulu, iaitu example number 30. The height of a large group of women are normally distributed with a mean of 165 and a standard deviation of 3.5. A woman is selected at random from this group. So dia ada 2 soalan kat situ. The first one is find the probability that she is shorter than 160, and then soalan B lagi panjang lah. Okay, so berdasarkan soalan nombor 30 ni, okay, for our example number 30, example 30, okay, so our X atau perkara kita sekarang ni ialah berkaitan dengan the height of a large group of women. Okay, forgive my handwriting agak teruk kat situ, tapi sebab saya nak cepat kan. Okay, and X ni, height ni, dia normally distributed and with the mean, so N normally distributed with the mean 165, and yang dibagi ialah standard deviation. So bila diberi standard deviation, dekat kita punya distribution tu kita mesti tulis dia punya variance. So 3.5 squared. Okay, so this is our normal distribution lah untuk example number 30. Alright, so now untuk yang A, dia bagi find the probability. So we want to find the probability. So P, yang mana height dia tu is shorter than 160. So X kita sekarang ni ialah shorter than 160. Tu maksud dia kalau dalam bahasa orang kata apa? Bahasa matematiknya kan, mathematical sentence dia. Okay, so now kita dah boleh carilah, tapi perlu diingat kita hanya ada X sekarang ini. Untuk sebarang pengiraan berkaitan dengan normal, we need to find dia punya standard dulu kan. So tukar X tu kepada Z. So now Z is less than 160 minus dia punya mean and divide dengan dia punya standard deviation. So this one should be the probability of Z less than negative 1.4286. Okay, so now macam mana nak kira this one? Again, draw your bell-shaped graph, yang mana kat sini ialah 0 and yang bawah ni ialah dia punya nilai Z kita. So nilai Z kita sekarang ni ialah berada di negatif 1.43. Okay, so dia duduk di sebelah kiri. So duduk di sinilah. Okay, so this is your negative 1.43. Sebab apa saya ambil 3 significant figure sahaja, ataupun saya ambil 2 decimal place, kerana yang ni lah yang kita boleh refer dekat table. Table dia hanya bagi sampai dua ni je kan. Dua decimal place sahaja. Okay, so kawasan yang kita nak cari ialah di sinilah. Kita akan bermula kan dekat negative infinity up to negative 1.443 ni, ataupun negative 1.43 sehingga ke negative infinity. Okay, so this one, oleh kerana dia ni duduk di sebelah kiri kan, sebelah negatif,
So kita buat dia punya equivalent. Okay, so equivalent dia, kan, kalau kita buat cerminan atau pantulan, kita akan cari dia dekat sini lah, kan, iaitu bila Z dia 1.443 yang positif. Hakikatnya kita sebenarnya berada di sebelah kiri. Okay, tapi probability ataupun area akan jadi sama kerana dia ni ialah symmetrical. So bila kita tengok dekat table, okay, kawasan ni, kan, kawasan ni kalau kita tengok kat table, page number 21, kan, kita akan dapat 0.07664. So apa maksud dia? Maksudnya kawasan yang kuning ni pun samalah, 0.0764. So itulah kawasan yang ataupun probability yang kita mahukan. So 0.0764 ialah kita punya final answer untuk soalan A. Okay. And kalau kita refer kepada soalan B, okay, soalan B. So soalan B dia kata apa? Okay, Steven is looking for a woman whose height is between 168 up to 174. For a part in his next film, find the probability of women from this group who meet the criteria. So tak kisahlah Steven ni nak buat apa, filem ke, dia director filem ke apa, yang penting height kita sekarang ni ialah antara 168 sehingga 174. Okay, and dekat sini ada typo. Okay, jawapan dia bukan 0.2895, tapi jawapan dia ialah 0.18981. 0.18981. Okay, saya ada typo kat situ. Okay, so macam mana nak cari ni, sir? Okay, nak cari untuk B. Now, kita berkaitan dengan find the probability X kita, iaitu height kita, antara 168, 168 up to 174. Okay, so now sebab dia ni masih lagi X, we need to change it into our standard normal distribution. So we have 168 minus with 165 over 3.5. Now instead of X we have Z, and less than 174 minus 165 over 3.5. So it gives us, or it brings us with the value of probability between 0.8571 up to 2.57114. Alright, so basically if you want to refer the table, we need to find 0.86 and 2.57. So now we have to locate this value of Z in our table or in our graph. So this is your 0, and for the first one, 0.86 should be on your right side here, 0.86, and the second one is 2.57 should be more to the right than 0.86, so it should be around here, 2.57. So kawasan yang kita nak cari, the area yang we need to find is this area. Okay, so untuk tengok dalam table, okay, untuk penggunaan table, apa yang kita akan dapat ialah untuk cari kawasan yang kita loretkan ni, iaitu warna kuning ni, we need to find from this one, and then kita kena minus with this one. Nampak tak? So kita tinggal yang kawasan yang kita mahukan. So pendek kata kita akan kira probability from Z more than or equal to 0.86
minus with probability yang Z more than or equal to 2.57. Okay, so based on your table, and probability of Z more than or equal to 0.89 and 86 ialah 0.1949 minus with 0.00509. So if you use your calculator, you will have 0.18981. So this should be your answer for question number 30. Okay, alright. Next one is example number 31. Okay, example number 31. So let's look the question first. So boxes of chocolates are produced with a mean weight of 510 gram. Quality control checks show that 1% of boxes are rejected because their weight is less than 485 gram. So what does it mean by this statement? Maksudnya kalau weight coklat tu ataupun box of coklat tu less than 485 gram ni, dia akan reject lah. Okay, so dia takkan dipasarkan lah, lebih kurang macam tu kan. So berapa probability dia ataupun berapa persen dia? Persen dia ialah 1%. Setiap kali dia punya production dia tu. Okay, so the first one is find the standard deviation of the weight of a box of chocolate. Okay, so soalan ni walaupun dia tak nyatakan secara jelas, secara eksplisit dia ni ialah normal, tapi kita boleh nampak satu clue dia ialah dekat mean weight dia tu. Weight dia tu, weight ialah something yang continuous, tu yang pertama lah. Yang kedua kan, dia bagi apa nama dia suruh kita cari, dia bagi mean and dia suruh cari standard deviation. So tu pun one of the nampak lah dia ni clue, dia ni ialah normal. Okay, so untuk example number 31 kan, example number 31, so our X kita ataupun perkara yang kita sedang bercakap sekarang ni, kita discusskan ni ialah tentang apa nama dia, weight of box of chocolate tu kan. It's about weight of boxes of chocolate. So X sekarang ni kita boleh normally distributed by N. Now kita ada mean 510 and our sigma square yang kita tahu kat situ. Okay, and hence that's why ada soalan yang pertama, iaitu dia suruh cari standard deviation. Okay, so apa yang kita boleh buat sekarang ni ialah kan, apa yang kita boleh buat sekarang ini, kita boleh guna statement yang dia reject tu. Okay, so by the statement, kalau our weight iaitu X less than 485 gram kan, kita akan reject. Berapa persen benda ni? Iaitu 1%. So 1% kalau kita convert in probability, it gives us 0.01. Okay, so now kan, tukar dulu kepada standardized. So Z is less than 485 minus with 510 over our standard deviation equal to 0.01. Next ialah kita tengok kedudukan dia dekat mana. So this is our standard normal punya graph. Kita ada less than, so we are dealing with less than, and the probability is 0.01. So bila less than, kita akan bermula daripada negative infinity kan, and dia hanya cover sehingga 0.01, tak sampai pun 0.5 kan. So dia hanyalah sekitar this one, lebih kurang macam tu. Okay, so this should be your nilai Z1 lah. Okay, and bear in mind dia berada di sebelah kiri, left side, means Z1 awak ialah
negatif pada hakikatnya. Dia akan jadi negatif. So untuk tengok benda ni kan, equivalently kita akan lihat melalui kacamata positif. Yang mana kawasan ni ialah 0.01. Ingat, this one hanyalah untuk sekadar kita bantu kita untuk tengok nilai Z1 tu, yang equivalent kan. Tapi hakikat sebenar Z1 tu ialah negatif. Okay. So bila awak tengok 0.01, kalau tengok dekat page number 24, okay, Z awak akan bagi nilai berapa bagi nilai 2.3263. Okay. So therefore our Z1, okay, our Z1 here kan, hakikatnya ialah dia ni ialah sama dengan negatif 2.3263. Okay, nampak? Okay. So daripada sini kan, kita akan dapat 485 minus 510 over sigma sama dengan negatif 2.3263. Now just a matter of how you calculate this one lah kan. Sigma boleh naik atas. Okay. So 485 minus dengan 510, and then you divide with negative 2.3263, and you akan dapat lah jawapan dia nanti. Okay. Sigma is equal to 10.7467. Ni just how you calculate je lah. Okay. Tapi dapatlah dia punya sigma, iaitu standard deviation. Okay. And next one, untuk soalan B. Dia kata kat situ, hence find the proportion. Okay. Kalau tengok, hence find the proportion of boxes that weigh more than 525 gram. Okay, apa maksud proportion kat sini? Proportion is equivalent ataupun sinonima kan. Dia akan sinonim dengan apa? Probability. Okay, so soalan B tu sebenarnya just nak cari probability lah. Okay. So tu antara ayat-ayat yang berbeza atau term-terms yang berbeza merujuk kepada perkara yang sama. So we want to find the probability, yang mana X dia sekarang ni ialah more than 525. X tu ingat X tu kita dah define dia sebagai weight of boxes of chocolate tu kan. Okay, so again this one lagi mudah lah kerana kita just nak cari probability. So tukar dulu X kepada Z. So we have 5 to 5 minus with 510 over 10.7467. Okay. So dekat sini nanti kan, you akan dapat lah kita punya probability untuk Z more than 1.395. Okay. So untuk kita refer table, okay, untuk kita refer table, kita hanya ada perlu 2 decimal place, which means kita akan cari probability of Z more than 1.40. Okay, sebab bila kita bundarkan 1.395 ni, 5 ni akan pergi ke 9 akan pergi kepada 3 tu kan. So kita akan tengok yang 1.4, which is you get the answer kan. Ataupun kalau saya sketch dulu kan, kita akan tengok yang bell shape kita ni 0. This is for our Z. So we want to find yang more than 1.39. So 1.40 akan berada di sebelah kanan, and kita nak tengok yang more than, so ke atas kan, Z yang atas daripada 1.4 ni. Nampak? So kalau awak refer table directly, kita akan dapat jawapan 0.0808.
So this is your answer. Okay. Alright, so ni untuk soalan yang example number 31. Okay, and for the last one ialah untuk example number 32. So this one agak penting, okay, kerana istilah-istilah yang digunakan tu mungkin kalau kita tak familiar, bahayalah. Okay, alright, example number 32. So 15,500 candidates sit for mathematics examination, and the marks are normally distributed with a mean of 48 and the standard deviation of 30. Okay, so pada asalnya example number 32 ni is about markah, kan? Markah. So X is about the marks for math examination, and dia dah bagi kat situ X kita boleh normally distributed by our mean 48 tadi, kan, and our standard deviation is 30. Again, bila kita nak tulis dia punya distribution, jangan tulis standard deviation, tapi dia mesti variance kat situ. Okay, mean and variance. So this is our focus untuk example 32. Okay, so soalan yang pertama, soalan A, kalau kita tengok, if 45 marks had been taken to be the passing marks, how many candidates pass the examination? Okay, soalan yang pertama ni, okay, dia dah bagi, okay, if 45 marks has been taken to be the passing marks, maksudnya dia ambil X tu, iaitu markah kita sama dengan 45 ni, kan, to be taken as the passing marks. Okay, so how many candidates? Soalan dia tak tanya probability. Okay, soalan dia tanya how many candidates, maksudnya berapakah bilangan candidates ataupun calon yang pass the exam. So markah untuk pass sekarang ni, kan, ialah 45 and above, which means untuk soalan A ni, kan, dia bagi apa? Dia bagi probability untuk X more than or equal to 45. So inilah untuk pass through ataupun pass the examination punya markah tu, kan. 40, siapa yang dapat 45 dan ke atas, dia akan pass the exam. Okay, soalan dia, kan, soalan dia nak tanya apa? Number of candidates yang pass, kan, pass the exam. So untuk cari number of candidates of pass the exam ni, kan, kita boleh guna dia punya probability ni. Okay, macam mana sir? Okay, kalau kita ingat chapter 8, kan, bila kita ada probability of an event A, dia akan jadi sama dengan NA over NS, our sample, our sample space, kan, and then kat sini ialah bilangan event A tu. So awak boleh anggap event A ni ialah pasal yang number of yang passing ataupun pass the exam. Okay, so kalau kita dapat NS, kalau kita ada NS, okay, kalau kita ada NS and kita ada dia punya probability yang pass, kan, kalau kita times each other ni, kita akan dapatlah number of candidates yang pass tu. So NS kita dah ada 15,500, kan. So sekarang ni kita kena cari dia punya probability of yang pass tu. Okay, so that's why kita guna probability of X more than or equal to 45. So again, kalau kita proceed this one, dia masih lagi X, so cari Z dia, more than or equal to 45 minus 48 over 30. It brings us kepada probability of Z more than or equal to negative 0.1. So again, step yang sama, cari dia punya probability dulu. So kalau kita tengok kat sini, this is for our standard normal. So Z negative 0.1 should be on your left side, kan, and dia nak yang more than, so this is yang dia nak cari. Okay,
So again, sebab Z dia negatif, kan? Sebab Z dia negatif, kita tak dapat tengok secara straightforward macam tu kan, secara direct. So kita akan tengok dia punya equivalent. So this is your 0.1, kan? So yang kita nak cari ialah berada di kawasan yang this one, kan? So apa yang kita kena buat ialah, okay, kita akan ambil 1, kan, iaitu the whole probability dia, iaitu 1, kan, and then minus dengan yang probability Z more than or equal to 0.1. Nampak tak? Sebab kita tak nak yang ni, okay. So macam ni. Yang kita tak nak ialah this one. Okay, alright. So idea dia ialah, kan, sama dengan 1 minus probability of Z more than or equal to positive 0.1. So kalau kita refer table, 1 minus 0.4602. So it bring us, or it is equal to 0.5398. Okay, so 0.5398 ni, okay, inilah yang probability untuk pass dia punya exam. So this is your PA, iaitu probability of A. So now, kan, untuk cari NA, iaitu number of candidates that pass the exam, ialah probability yang pass darab dengan number of our candidates, of all candidates. So dia akan jadi 0.5398 times with 15,500 students tu, kan. So dia dapatlah jawapan dia yang macam kita nak, iaitu 8,367. Okay, sebab dia kan number of candidates, kan. Number of candidates ni bilangan, kan. So kita kena genapkan lah. Okay, kalau ikut sebenar, you akan dapat kat sini 8366.9, kan. So kita genapkan dia. Okay, so dapatlah soalan yang pertama untuk example nombor 32. So berhati-hatilah, kan, baca betul-betul dia nak apa. Okay, dia nak bilangan dalam kes A ni. Okay, next one, untuk soalan yang B. Okay, so untuk soalan B, so soalan B dia kata, if 85% of the candidates pass the exam, what is the passing score? Okay, soalan ni dia sebenarnya nak tanya apakah nilai X, iaitu markah untuk kita pass dia punya examination, given that, kan, dia dah bagi 85% of the candidates pass the exam. Okay, so dia dah bagi awak dia dah bagi probability yang pass tu kat awak. Sekarang ni kita kena decide dia punya nilai X tu. Dia macam terbalik lah daripada soalan yang tadi, kan. Okay, so untuk example number 32 soalan B, kita boleh faham melalui, okay, dia bagi probability of X, kan, passing marks dia ialah, let's say, X kecil, kan. So sama dengan 0.885. Okay, dia nak 85 orang yang lulus, kan. So kita kena cari berapa markah yang lulus tu. Okay, so now apabila dia bagi dalam bentuk X, again, kan, X ni ialah marks. So tukar dulu kepada bentuk standard, tukar kepada standard standard normal. So probability of Z more than or equal to X minus 48 over 30 equal to 0.85. So now, kan, kalau kita tengok kita punya
bell shape graph, kan, kita ada standard normal 0. This is for our Z. So dia nak yang more than. Okay, dia tengok yang more than. So apabila more than, kita sepatutnya tengok melalui ataupun daripada positive infinity. So now bila kita tengok, kan, dia akan cover daripada positive infinity ni. Okay, dia akan cover sehingga dapat kosong ni, sehingga Z dia kosong, dia baru cover 0.5. Kita nak cover sampai 0.885. So dia akan cover sehingga yang left hand side. Nampak tak? Sebab dia lebih daripada 0.5. Okay, so this is your Z1. So apa maksud dia? Z1 berada di sebelah kiri, membawa maksud nilai Z1 akan jadi negatif. Yang mana kawasan ni ialah 0.85. So kawasan ni akan jadi 0.115. Kan? So untuk detect Z1 iaitu yang negatif, kita boleh lihat dia punya equivalent, kan. Untuk cari kawasan yang kecil ni, yang seloretkan dengan color kuning ni, kan, sama kalau kita tengok melalui kawasan this one. Dia akan bawa kawasan yang sama. Okey, iaitu bernilai ataupun dia cover 0.115, kan. So kalau kita tengok kita punya table, Z1 ni ialah 1.0364. So apa maksudnya? Maksudnya our Z1 here pada hakikatnya dia ialah negatif 1.0364. Okay, so once dah dapat dah benda ni, kan, kita boleh dapatlah X minus 48 over 30 ni, dia akan ambil negatif 1.0364. So dapat dah cari dia punya markah tu nanti, kan. So by our calculation, our passing marks hanyalah sekitar 16.9 sahaja. So sikit sangat, kan, rendah sangat markah untuk lulus. Okay, and idea ni juga yang diguna untuk tetapkan markah dalam PSPM. Berapa markah untuk dapat A, berapa markah untuk dapat A minus, berapa markah untuk lulus C+ dan seterusnya. Okay, ni idea dia. Okay, so this is for question number 2 or B. Next one ialah question number C. Question C. So let's read the question first. So our last example and question: if a candidate is selected at random, find the percentage of chances that he has a score between 50 to 60. So yang ni agak senang lah, kan. Dia nak cari percentage kat situ. So keunikan dia untuk soalan ni ialah dia nak cari percentage, bukannya probability. Okay, macam mana sekalipun dia kata apa? Has a score between 50 to 60. Okay, so kat situ kita punya clue kita. Okay, markah dia nak cari kat sini ialah, kan, markah dia probability of from 50 up to 60. Okay, and bear in mind soalan ni dia tak tanya probability, dia tanya percentage. Macam mana sekalipun percentage, kan, dia akan kait dengan probability. Just macam darab dengan 100% dia nanti. Okay, right. So macam mana cara nak buat dia? Again, the first one, X kita tukar kepada, kita convert kepada nilai Z dulu. So 50 minus 48 over 30 Z, and this one is 60 minus 48 over 30. So it brings us kepada to probability of 0.0667 up to
0.4. Okay, so this one 0.0667 ni kita tak boleh nak tengok dalam table kan, sebab table hanya rujuk kepada 2 decimal place. So this one kita akan tengok kepada nilai 0.07. Okay, nampak? Okay, so kawasan dia macam mana sir? Okay, kawasan dia nanti akan ambil dekat, so this is our bell shape. So kita nak tengok yang Z antara 0.07 sehingga 0.4. So dua-dua nilai ni akan berada di sebelah kanan. So dekat sini. So this is your 0.07 and dekat sini dia akan jadi 0.4. So kawasan yang kita nak cari akan berada di dalam ini. Okay, so kalau kita refer table kan dia again dia probability yang dia tunjuk Z more than kan. So Z yang more than or equal to something kan. So kita akan ambil probability of Z more than or equal to 0.07. Maksudnya dia akan ambil daripada this one up to infinity kan. And untuk dapatkan dekat point ni saja ataupun dekat kawasan ni saja, we need to minus with probability yang Z more than or equal to 0.4. Okay, so by referring to our table, this one dia akan bagi 0.4721 minus with 0.446. So dia akan dapat probability dia ialah 0.1275. So ni ialah dia punya, this one ialah dia punya probability. Okay, kalau soalan dia minta percentage macam yang kita buat sekarang ni, okay, so macam mana nak convert kepada percentage? You just times 0.1275 ni, you just time with 100%. So dia akan jadi 12.75%. Alright, so this is our example number 32. And thank you and stay tuned for another video. Now selepas ini video akan berkaitan dengan 10.4 distribution approximation, yang mana kita akan tengok macam mana nak change daripada binomial, satu yang discrete, kepada normal, something yang continuous. Apa syarat-syarat dia and macam mana cara dia daripada discrete, something yang terputus-putus, now kita nak jadi dia bersambung jadi continuous. Stay tuned for the next video and thank you.